The umrah performed by a Muslim transgender remains valid even though the individual had changed his or her physical form. Citing the case of local entrepreneur Muhammad Sajad Kamaruzzaman or Nur Sajat as an example, Kelantan Mufti Datuk Mohamad Shukri Mohamad said the obligations performed by such individuals during umrah were valid for as long as they had met all the conditions for the pilgrimage. He then hoped that Nur Sajat would return to the right path while in the Holy Land. Dia tawaf tu umrah, dia sembahyang tu umrah. Isunya apa dia? Nak tengok kerja umrah dia tu ke ataupun tindakan dia tu. Jadi tindakan dia tu adalah luar tabi'i. Jadi bila luar tabi'i tidak mendapat keredaan Allah SWT. Apa-apa yang kita lakukan luar tabi'i tidak akan mendapat keredaan Allah SWT. Dia tidak ada, hati dia tidak tunduk kepada Allah. Sebab dia sendiri dah menukar identiti dia. Kemudian dia pula tak patuh pada apa kita panggil ketaatan kepada perintah Allah. Ya, perintah Allah, berjemaahlah lelaki sama lelaki. Berjemaahlah perempuan sama perempuan.